dan salam sejahtera. Saya Jasmine Obaka dan ini Awani Sarawak. Apa kata kita saksikan antara tumpuan Awani Sarawak? Langkah berani Sarawak bangunkan teknologi hidrogen buahkan hasil. Jawatankuasa Pengangkutan Awam Sarawak ditubuhkan bulan depan. Dan apa kata penduduk Simunjan tentang belanjawan Sarawak? Pelihara alam sekitar dengan penggunaan teknologi hidrogen malah usaha adaptasi teknologi itu bukti komitmen Sarawak kepada kelestarian alam sekitar. Bukan itu sahaja, langkah berani Sarawak membangunkan teknologi hidrogen juga membuahkan hasil sekaligus mengembangkan ekonomi negeri. Kita juga mengikut negara-negara lain yang sudah mempunyai teknologi yang terkini, di mana kita cuba mengelakkan pengeluaran karbon dioksida, carbon dioxide emission. And because of that, we are very bold to go for hydrogen economy. Walaupun ada yang mengatakan bahawa ini mungkin terlalu awal bagi kita, tetapi saya percaya rakyat Sarawak mempunyai kepakaran. Bekerjasama dengan pihak saintis yang lain untuk kita sama-sama mencuba menggunakan teknologi supaya kita mempunyai tenaga yang renewable. Sarawak, kata Bang Johari, akan terus komited dalam usahanya mengurus alam sekitar berdasarkan perancangan jangka panjang yang dijalankan secara holistik dengan teknologi baru. Beliau berkata demikian ketika berucap pada pelancaran Hari Alam Sekitar Peringkat Negeri Sarawak di Kuching pada Isnin. Sarawak berada di landasan tepat dalam usaha memelihara alam sekitar termasuk hutan. Dasar dan polisi perhutanan yang diamalkan kerajaan negeri itu menjadikan Sarawak antara negeri yang berjaya ke arah kelestarian alam sekitar. Kita telah mempunyai dasar untuk menanam semula hutan kita. Our forest is going to be planted again. The policy of afforestation. That is being done by the state government now. Dan kita telah meminta pihak swasta untuk sama-sama membantu menanam semula hutan kita. And this is one of our green movement. Selain itu, pemindahan kuasa menerusi perjanjian MA63, kerajaan negeri ada akses dan kuasa sepenuhnya dalam kawal dan menyelesaikan isu alam sekitar di Sarawak. Maka dalam persidangan yang ini, kita telah membina undang-undang kita supaya pegawai-pegawai kita mempunyai kuasa untuk melaksanakan apa juga tindakan dan menguruskan alam sekitar kita melalui perspektif negeri Sarawak. Isu sosial dalam kalangan belia antara fokus utama kerajaan Sarawak. Namun perkara itu tidak boleh dilakukan tanpa sokongan semua pihak dan perlu ditangani dengan segera. Bagi kerajaan negeri, penubuhan jawatankuasa pembangunan belia Sarawak adalah satu inisiatif. Kekangan masalah sosial ini dari terus membara. It is therefore timely for the establishment of Sarawak Youth Development Committee, which is expected to have its first lab next year on youth development initiatives. Through the lab, the committee will be able to conduct and study, making recommendations and proposals to the state government for endorsement and implementation. Beliau berharap dengan inisiatif yang dicadangkan itu bakal beri impak positif kepada pembangunan belia di Sarawak. Abdul Karim berkata demikian dalam ucapan penggulungannya di Dun Sarawak pada Isnin. Selain itu, Karim turut memberitahu 13 projek baru akan dilaksanakan dalam usaha menjadikan Sarawak sebagai hub sukan di Malaysia. Untuk itu, Perbadanan Sukan Sarawak SSE akan membida dana di bawah Rancangan Malaysia ke-12, RMK-12. Ia termasuk lengkapkan fasiliti sukan bertaraf antarabangsa di negeri ini bagi menarik lebih banyak penganjuran sukan bertaraf antarabangsa.
SSC juga akan senaraikan perolehan peralatan sukan berprestasi tinggi untuk pembinaan program dan latihan. Antara yang akan dibangunkan, pusat sukan berimpak tinggi di Petrajaya, Lita F1 Go-Kart di Petrajaya, Velodrome di Petrajaya, lapang sasar dan padang menembak di Pusat Menembak Sarawak. Upgrading of stadiums and sport facilities to smart stadium concept at Petrajaya, Kuching. 8. The upgrading of running tracks at old stadiums in Sarawak. 9. Upgrading of hostel at Bukit Lima, Sibu to Majlis Sukan Negeri Sarawak. 10. Artificial hockey field turf at Sibu and Miri. 11. Kapit Sports and Convention Centre. Beliau berkata demikian dalam ucapan penggulungan kementeriannya pada persidangan DUN Sarawak di Kuching pada Isnin. Antara lain, Sarawak menerima 34,100 pengunjung menerusi industri pelancongan kesihatan yang menyumbang 47.6 juta ringgit pendapatan negeri setakat Oktober 2019. Menurut Abdul Karim, kebanyakan pengunjung dari Indonesia diikuti China, Filipina dan India. Untuk itu, kementeriannya akan ambil pendekatan bekerjasama dengan hospital, pihak berkuasa berkaitan dan Majlis Pelancongan Kesihatan Malaysia MHTC untuk tingkatkan industri ini. Selain beri pulangan lumayan kepada hospital swasta, tempatan dan pengamal perubatan, kemasukan pengunjung dalam industri juga satu manfaat besar kepada aktiviti pelancongan dan hospitaliti Sarawak. Satu jawatan kuasa pengangkutan awam Sarawak, JPAS, akan ditubuhkan kerajaan negeri bulan depan. Ia bagi memperkasakan sektor perkhidmatan awam di Sarawak sekaligus memudahkan rakyat. Jawatan kuasa itu dilaksanakan mengikut dua peringkat pentadbiran, iaitu negeri dan juga daerah. This is enable us to get feedbacks and to get inputs from all the stakeholders in the transportation industry here in Sarawak. From the divisional level and to up to the state level. Because we need the inputs from all the stakeholders. We need to collect data from the stakeholders as well for us to do our planning for the transportation, our transportation plan for Sarawak. Bagaimanapun, Kim Shin jelaskan jawatan kuasa itu tidak sama seperti Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD. Tidak. Ini adalah satu badan di mana kita mahu terima itu maklum balas daripada mereka yang terlibat dalam industri pengangkutan. Dari peringkat bahagian ke peringkat negeri. Dan masalahnya di peringkat bahagiannya tidak sama. Misalnya masalah di Kapit, pengangkutan Kapit berlainan dengan Kuching misalnya. Sementara itu, Kerajaan Sarawak cari formula pertingkatkan sektor pengangkutan air negeri ini. Formula itu selaras dengan Plan Utama Pengangkutan Bersepadu Sarawak 2020-2035. Malah ia juga dilihat nilai tambah kepada Dasar Pengangkutan 2019-2030 Kerajaan Pusat yang tidak ambil kira aspek pengangkutan sungai di Sarawak. Therefore, we also need into riverine transportation. How can improve the riverine transportation, and how can we also encourage riverine transportation? So we have to improve the facilities on the riverine, like wharves and jetties, and also the navigational safety and so on. Sementara itu, satu perjumpaan antara beliau dan Menteri Pengangkutan Anthony Loke diadakan bagi bincang pembahagian dana pengangkutan belanjawan 2020 khasnya untuk Sarawak. Ia libatkan dana RM450 juta untuk perkasa perkhidmatan awam seluruh negara. So some of this I will meet up with him and seek clarification because the budget doesn't mention how much Sarawak is getting. It's not stated. I'll be meeting him next week. And I'm bringing the consortium of this Kuching bus company and also the Sarawak Bus Association members to meet up with the Federal Minister of Transport. Hampir 63% daripada belanjawan Sarawak kali ini memberi fokus kepada kebajikan rakyat sekaligus meringankan beban golongan berpendapatan rendah. Ini diakui sendiri oleh Ahli Parlimen Batang Sadong, Datuk Seri Nancy Shukri, yang menyifatkan peruntukan itu memberi sinar bagi penduduk di kawasannya.
Selain mendapat subsidi air sebanyak RM5 dan khas ibu mengandung, berita baik untuk rakyat Simunjan apabila peruntukan khas pembinaan stadium baru Simunjan turut diberikan. Bajet Sarawak ini bagi saya, saya melihatnya sebagai satu bajet yang konservatif dan juga prihatin. Kerana kita melihat hala tuju Yang Berhormat Datuk Petinggi Ketua Menteri kita, di mana beliau memikirkan daripada seluruh bajet itu ada 63% untuk pembangunan terutama sekali kawasan luar bandar. Bagi penduduk di kawasan itu, peruntukan yang diberikan dapat meringankan beban penduduk terutama yang berada di kawasan luar bandar. Yalah, memanglah dinanti-nantikan oleh sidak penduduk tempatan sebab mendefikirkan sekarang sudah terlalu kurangnya pun pendapatan bah, untuk mencari hasil. Jadi sedikit sebanyak pun ada bantuan daripada kerajaan mungkin dapat membantukan sara hidup mereka lah. Dapat kami ke yang bagus untuk nelayan lah, sebab waktu itu kamu kecelandas. Bagus untuk rakyat bagi nelayan. Tak pun tahu nak ujung tahun tu kecelandas ada duit. Dapat meringankan beban sikit senai RM5 lebih daripada ada juga lah. Tapi ialah berasa ialah bebannya lah. Mak kasih juga lah menyiapkan beri nak RM5. Selain itu, peruntukan khas untuk ibu bersalin sebanyak RM450 juga dilihat membantu di samping peruntukan khas RM30 juta bagi peminjam PTPTN yang hadapi kesukaran untuk membuat bayaran balik. Baguslah untuk penduduk kampung mananya suami masih bekerja, ya. Lakinya si berkemampuan juga lah, makin sidaknya berpantang untuk urusan rumah tangga sidaknya lah. Beli ubat, susu anak, beli keperluan. Memang baguslah pendapat kami. Ya, bagus sebab ramai orang pinjam sosik semestinya dekat. Pinjam yang mampu bayar. Peluang pekerjaan pun makin sikit. So, boleh. Bagus bagi mereka. Suasana sambutan Maulidur Rasul Zon Lundu yang diadakan di Masjid Darul Iman Gamit memori tersendiri buat ahli Dewan Undangan Negeri Tanjung Datu, Datuk Amar Jamilah Anu. Ini kerana masjid di Kampung Siling Melayu itu ada nilai sentimental buatnya dan arwah suami Tan Sri Adnan Satim. Saya si akan rumah masjid itu penuh dengan peristiwa. Ya, semasa tunan menjadi pertama kali calon PBB. Pernah sebelumnya adalah parti Bijak Situ adalah orang yang mewakil parti Bijak Situ adalah parti Su. Syukur Alhamdulillah apabila tahun 2005 dibukakan pembesaran tek uang pembagian di mana Lundu yang tidak terdapat di bawah PBB. Masjid ini telah dibaik pulih menerusi projek program transformasi luar bandar RTP dengan kos RM250,000. Seramai 260 petugas terlibat dalam operasi bersepadu Rabies Miri Subis Fasa 8. Petugas terdiri daripada pelbagai agensi termasuk anggota Polis Diraja Malaysia PDRM, Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Jabatan Perkhidmatan Veterina. Operasi melibatkan mencari, menangkap, vaksin dan memindahkan anjing-anjing liar ke kawasan yang lebih terkawal. Operasi bersepadu bermula dari daerah Subis, Suai, Beluru sehingga ke Miri, diketuai oleh anggota polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah Miri. Menurut maklumat dari Jabatan Perkhidmatan Veterina bahagian Miri, terdapat lebih 24,000 ekor anjing liar. Bilangan anjing yang telah divaksinkan pula adalah berjumlah 672 ekor sejak Januari sehingga Ogos tahun ini. Baiklah, sekian sahaja Awani Sarawak. Saya Jasmine Abu Bakar. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.